Penubuhan Pusat Transformasi Bandar UTC di Labuan ternyata telah mampu menaik taraf sistem perkhidmatan kerajaan di wilayah ini selari dengan hasrat menyediakan sistem penyampaian awam berkualiti untuk masyarakat dan komuniti setempat. Kaunter Jabatan Pendaftaran Negara JPN di tingkat 2 bangunan UTC Labuan ini antara agensi awam yang memberi kemudahan perkhidmatan paling efisien apabila mampu memproses urusan mendapatkan kad pengenalan dalam masa singkat. Jika dahulu penduduk Labuan terpaksa menunggu selama 3 minggu untuk mendapatkan kad pengenalan, namun sejak terdapat kemudahan kaunter JPN di UTC ini, mereka sudah boleh memperolehnya dalam tempoh sangat singkat, sekurang-kurangnya 1 hari. Salah satu kelebihan UTC ini ialah kalau kita boleh cakap mungkin tiga perkara lah. Yang pertamanya mungkin dari segi masa kerja. Kita bekerja 8 hingga 9 malam yang pertama. Yang keduanya mungkin hari bekerja. Kita 7 hari bekerja, dan yang terpenting saya rasa dari segi pengeluaran IC. Kalau dahulu kita keluarkan 3 minggu, tapi sekarang ini dalam masa sehari atau mungkin kurang. Tahap keberkesanan dan kecekapan yang ditunjukkan para petugas berkaitan mampu menarik kehadiran lebih ramai komuniti setempat untuk menggunakan setiap perkhidmatan yang disediakan. Kita jangkakan perkara ini akan meningkat, bukan saja penduduk Labuan saya rasa, tapi dari segi mungkin penduduk di sekitarnya seperti dari Menumbuk, Kuala Penyu atau Beaufort, malah mungkin rakyat Malaysia yang bekerja di Brunei pun akan hadir ke sini. Jadi pengunjung yang ditemui pula menyifatkan sejak memulakan operasi 2 Februari lalu, perkhidmatan yang diberikan bukan sahaja sangat selesa kepada pengunjung, malah memudahkan mereka berurusan dalam masa yang singkat. Proses untuk membuat IC itu nampak lebih lancar, lebih pantas daripada sebelum ini, dan juga seperti kita lihat di belakang, banyak kaunter-kaunter yang dibuka untuk memenuhi keperluan pelanggan lah. Dulu susah sikit lah, habis dia mau ambil masa 1 bulan. Sekarang besok boleh ambil sudah. Perpindahan pusat ke sini daripada Ujana ke sini kan, sangat mudah lah pada orang ramai. Di Labuan sahaja pada 2015, JPN telah mengeluarkan 10,009 kad pengenalan, 3,524 sijil kelahiran dan kematian, 62 pendaftaran perkahwinan dan 179 permohonan kewarganegaraan. Selain JPN, UTC Labuan turut menempatkan premis Mahkamah Anak Negeri yang memainkan peranan penting dalam aspek institusi kehakiman di wilayah persekutuan ini. Mahkamah ini mewakili suara dan menjaga hak-hak serta kepentingan kira-kira 40.9% penduduk Labuan yang merupakan kaum bumiputra, antaranya Kedayan, Brunei, Kadazan, Bajau dan Murut. Bidang kuasa yang diperuntukkan ialah di bawah Ordinan Mahkamah Anak Negeri 1953, Enakmen Mahkamah Anak Negeri 1992 dan Labuan turut tertakluk dengan Akta 667 iaitu Hak Milik Anak Negeri Labuan 2007. Pada tahun lepas, Mahkamah Anak Negeri telah mengesahkan 59 status anak negeri, 52 khidmat nasihat masalah bumi putra, 10 kes urusan adat perkahwinan, 8 kes pertunangan, 6 kes pengambilan anak angkat serta memberi kelulusan pembinaan 11 buah rumah atas air. Kita harus mengekalkan mahkamah negeri berdasarkan kepada etnik. Di sini, etnik bumiputra yang sudah lama di sini, yang termasuk kadang tadi dipanggil depan nasional itu siapa etnik. Rata-rata orang ramai yang ditemui berkata, peranan dan kepentingan fungsi Mahkamah Anak Negeri di Labuan sangat relevan untuk keperluan penduduk bagi segala urusan berkaitan hak mereka sebagai bumiputra. Kalau berurusan dengan Sabah, macam soal tanah kah? Dan jadi kalau Sabah ni, kalau dalam surat beranak kita, ada macam bangsa Melayu yang nak mau, yang mesti ada di belakang tu lagi. Bangsa Melayu Brunei kah? Bangsa Melayu Kedayan kah? Kan? Memang memudahkanlah urusan kita ni bagi orang bumi putra berurusan di tempat ni. Sebab memang perlu sangatlah. Dalam perkembangan lain, Mahkamah Anak Negeri Labuan sedang dalam proses membuat permohonan untuk memperluas kawasan rizab bagi membina rumah kediaman penduduk di Kampung Air Patau-Patau 2. Permohonan kepada Pejabat Tanah Wilayah Persekutuan itu melibatkan kawasan tambahan seluas 2.4 hektar di kawasan berkenaan.
Langkah itu perlu kerana ketika ini, rizab rumah kediaman di Kampung Air Patau-Patau 2 yang berkeluasan 6.350 hektar telah pun penuh. Masa sekarang untuk pembesaran luasan kampung, kita juga mohon kepada dan kuasa tanah, menerusi tanah untuk memasukkan rizab Kampung Patau-Patau 2. Sementara itu, isu kekurangan kawasan rizab itu turut diakui sendiri Ketua Kampung Air Patau-Patau 2, Madrus Ali dan beberapa penduduknya. Buat rumah tak ada masalah, tapi dalam gadget kampung, kawasan yang terhad. Tapi pada masa ini gadget itu sudah penuh kan. Hanya kalau diluluskan orang yang lahir di sini atau warga Kampung Patau-Patau 2. Kami mohon kepada pihak yang berwajib agar kami tempat mampu rumah ini diperluaskan lagi sebab ahli kura kami begitu mungkin ramai. Semakin lama penduduk Kampung Patau-Patau 2 ini semakin padat, memandangkan ada kawasan lagi lah untuk membuat rumah. Ketika ini, Kampung Patau-Patau 2 didiami kira-kira 1,000 penduduk dengan rumah kediaman keseluruhannya berjumlah 125 buah. Dengan itu, sekian paparan berita dari Labuan. Kembali semula ke Angkasa Puri. Selegan.